Tokoh Ma'al Hijrah Peringkat Kebangsaan tahun 1446 Hijrah 2024 dinobatkan kepada bekas Mufti Pulau Pinang, Datuk Seri Hassan Ahmad. Manakala Tokoh Ma'al Hijrah Antarabangsa pula dianugerahkan kepada Presiden Kesatuan Ulama Sedunia, Profesor Dr. Ali Muhyiddin Ali Al-Qaradawi dari Qatar. Saya syukur kepada Allah SWT yang telah pun yang telah pun mengilhamkan kepada pihak kerajaan Malaysia untuk menguniakan kepada saya anugerah Tokoh Ma'al Hijrah pada ini, walaupun saya kira sumbangan yang saya sumbang kepada Malaysia tidaklah mungkin tak setimpal dengan anugerah yang diberi kepada saya. Tak, walaupun bagaimanapun, saya cuba membantu kerajaan untuk melaksanakan konsep iaitu Malaysia Madani. Sebentar itu, pemilihan Ali Muhyiddin 75 tahun sebagai Tokoh Ma'al Hijrah Antarabangsa pula berdasarkan kepada kedoktoran Undang-Undang Syariah dari Universiti Al-Azhar sangat dihormati kerana kealimannya dalam pelbagai cabang bidang Islam. Beliau sebagai Ketua Jabatan Fiqh Fakulti Perundangan Islam Universiti Qatar telah menerima pelbagai penghargaan, antaranya Anugerah Wakaya untuk Penyelidikan Saintifik Cemerlang dan Insurans Takaful di Riyadh pada 2001. Jelasnya, beliau juga mempunyai lebih 200 kertas penyelidikan dan lebih 60 buku dalam pelbagai bidang yang dihasilkan. Ketokohan dan jasa beliau terbukti apabila menerima anugerah dari pelbagai negara termasuk Malaysia, Rusia, Turki, Kuwait, Sudan dan Jordan. Bekas Hakim Syari'i Mahkamah Tinggi Syariah Negeri Johor, Zainuddin Maksum Alayus Munajat 75 tahun dipilih sebagai Tokoh Ma'al Hijrah Negeri 1446 Hijrah Peringkat Negeri Johor. Zainuddin mula berkhidmat sebagai Kadi Daerah Keluang pada 1981, dilantik sebagai Hakim Syari'i Mahkamah Tinggi Syariah Negeri Johor dari tahun 1992 sehingga bersara pada 2005. Bapa kepada 5 orang anak itu menerima wang tunai beserta sijil penghargaan yang disampaikan Exco Hal Ehwal Agama Islam Negeri Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid. Sambutan Ma'al Hijrah di Melaka pula menyaksikan penolong Naib Chancellor Universiti Teknologi MARA UiTM, Datuk Dr. Mizan Hitam pula dinobatkan sebagai penerima Tokoh Ma'al Hijrah Peringkat Negeri 2024. Sementara pendakwah terkenal Ustaz Abdul Somad, anak kelahiran Asahan Sumatera Utara Indonesia berusia 47 tahun, dinobatkan sebagai penerima Anugerah Murabbi Nusantara oleh Kerajaan Negeri. Majlis penuh kesyukuran itu dihadiri Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, Exco Pelancongan Warisan Seni dan Budaya Negeri Datuk Abdul Razak Abdul Rahman dan Mufti Melaka Dato' Abdul Halim Tawil. Hadir bersama Ketua Pegawai Operasi Bidang Prima Omnia Dato' Muhammad Effendi Omar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menerusi akaun Facebooknya menzahirkan ucapan tahniah kepada bekas Mufti Pulau Pinang Datuk Seri Hassan Ahmad dan Presiden Kesatuan Ulama Sedunia Profesor Dr. Ali Muhyiddin Ali Al-Qaradawi yang masing-masing diumumkan sebagai Tokoh Ma'al Hijrah Kebangsaan dan Antarabangsa bagi tahun 1446 Hijrah 2024 Masihi. Datuk Seri Anwar turut menjunjung kasih yang dipertuan agung Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong Raja Zarid Sofia yang berkenan mencemartuli berangkat ke majlis sambutan Ma'al Hijrah. Menerusi hantaran itu, Datuk Seri Anwar turut menyentuh erti hijrah yang menuntut pengorbanan dan perjuangan yang harus dimulakan oleh diri sendiri dengan merubah jiwa dan minda. Bertemakan Al-Falah Pemacu Malaysia Madani, sambutan Ma'al Hijrah Peringkat Kebangsaan tahun ini berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC.